Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam sejahtera. Yang berusaha Encik Aidi bin Jantan, Pengarah Bahagian Pengerusan Sekolah Berasrama Penuh Kementerian Pendidikan Malaysia. Yang berusaha Puan Hajah Noridah binti Haji Ramlan, Pengetua Sekolah Menengah Sains Sri Puteri. Yang berusaha Encik Izzadin bin Abdul Rahim, Yang di-Pertua Persatuan Ibu Bapa dan Guru Sekolah Menengah Sains Sri Puteri. Penolong-penolong kanan, guru-guru kanan, mata pelajaran, rakan-rakan guru, para ibu bapa, seterusnya puteri-puteri yang dikasihi sekalian. Pagi yang indah, penuh ceria, hari berbahagia, penuh bermakna. Kami bawakan kepada anda Majlis Anugerah Perdana Sastera tahun 2020. Majlis ini bertujuan untuk memberi pengiktirafan kepada murid-murid dan para guru yang telah menunjukkan kecemerlangan dalam bidang akademik, kokurikulum dan hal ehwal murid sepanjang tahun 2020. Baiklah, hadirin sekalian, bagi memberkati majlis yang penuh bermakna ini, marilah sama-sama kita menadah tangan mengaminkan doa yang akan dipimpin oleh Encik Ahmad Hafiz bin Abdul Halim. Majlis dengan segala hormatnya mempersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wassalatu wassalamu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Ya Allah, kami memanjatkan kesyukuran kepadamu kerana mengizinkan kami untuk mengadakan dan berada dalam Majlis Anugerah Perdana Seseri tahun 2020. Kami memohon kepadamu agar engkau berkati majlis ini dengan limpahan rahmat. Semoga segala usaha kami dalam menjayakan majlis ini mendapat keredaan dan hidayahmu. Tidak juga lupa kepada para pendidik yang telah lama menyumbang khidmat dan menabur bakti mereka di sekolah yang bertuah ini. Di saat ini juga kami rafakkan tangan kehambaan mengharapkan ihsanmu agar engkau teruskan dan lanjutkan kecemerlangan yang sudah kami capai sama ada dalam bidang akademik maupun aspek pembinaan sahsiah insan dan seterusnya menganugerahkan kepada kami kecemerlangan demi kecemerlangan yang lebih bermakna dalam pelbagai bidang pada masa-masa akan datang. Ya Allah, jadikanlah pelajar-pelajar yang menerima hadiah dan sijil penghargaan pada hari ini sebagai pelajar-pelajar yang bersyukur atas pengiktirafan ini. Jadikanlah mereka pelajar-pelajar yang sentiasa berusaha dengan gigih dan tekun untuk meningkatkan potensi diri dan prestasi mereka dalam bidang akademik maupun keterampilan peribadi yang luhur. Malah kami memohon daripadamu, Ya Allah, dengan penuh ketakulan agar majlis anugerah ini menjadi sumber inspirasi kepada pelajar-pelajar lain supaya mereka sama-sama mengerah keringat dan mengembling tenaga untuk mencapai kecemerlangan demi mengharumkan nama sekolah ini. Allahumma filana zurubana wal ikhwanina alladhina sabakuna bil iman wala taj'al fi qulubina ghilla lilladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Majlis merakamkan ucapan ribuan terima kasih kepada Encik Ahmad Hafiz bin Abdul Halim atas pimpinan bacaan doa sebentar tadi. Baiklah, tirai ucapan pada pagi ini dimulakan dengan ucapan dari Yang Berusaha Puan Hajah Noridah binti Haji Ramlan, Pengetua Sekolah Menengah Sains Sri Puteri. Dengan segala hormatnya, mempersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Yang berbahagia, Tuan Aidi bin Jantan, Pengarah Bahagian Pengurusan Sekolah Berasrama Penuh Kementerian Pendidikan Malaysia. Yang Berusaha Encik Izzadin bin Abdul Rahim, Yang di-Pertua Persatuan Ibu Bapa dan Guru Sekolah Menengah Sains Sri Puteri Kuala Lumpur, barisan penolong-penolong kanan, guru-guru, ahli jawatankuasa PIBG, ibu bapa, alumni dan puteri-puteri seseri yang dikasihi sekalian. Alhamdulillah, saya ingin merafakkan kesyukuran kehadrat Ilahi kerana diberi peluang untuk bersama-sama tuan-tuan, puan-puan serta hadirin hadirat sekalian di dalam Majlis Anugerah Perdana Seseri tahun 2020. Terlebih dahulu bagi pihak sekolah, saya ingin merakamkan setinggi-tinggi penghargaan dan ucapan terima kasih
kepada Yang Berbahagia Tuan Aidi bin Jantan, Pengarah Bahagian Perusahaan Sekolah Berasrama Penuh, Kementerian Pendidikan Malaysia, atas kesudian memenuhi undangan untuk hadir ke majlis pada pagi yang gemilang ini, walaupun sambutannya dalam bentuk norma baharu. Saya juga ingin mengambil kesempatan ini untuk merakamkan ucapan terima kasih kepada Yang Berusaha Encik Izzaddin bin Abdul Rahim, Yang Dipertua PIBG Sekolah Menengah Sains Sri Puteri dan para ibu bapa atas kesedian hadir memeriahkan majlis pada pagi ini. Hadirin dan hadirat sekalian, pada majlis yang gemilang ini, puteri-puteri Sekolah Menengah Sains Sri Puteri akan diberi penghargaan dan pengiktirafan atas pencapaian cemerlang, khususnya di dalam bidang akademik, selain mengambil kira aspek keterampilan, sahsiah dan dalam bidang kokurikulum yang telah diraih sepanjang tahun 2020. Kejayaan cemerlang puteri-puteri seseri dan pelibatan secara aktif di dalam aktiviti akademik dan kokurikulum pastinya dapat memupuk ciri-ciri kepimpinan yang mantap yang menjadi salah satu objektif penubuhan Sekolah Berasrama Penuh, iaitu untuk melahirkan pemimpin masa hadapan yang berwawasan dan bijaksana. Hadirin yang dihormati, untuk bersaing di peringkat global, murid juga perlu menguasai penggunaan teknologi digital dalam pendidikan, kerana kecanggihan teknologi pendidikan ini berupaya memberi pendedahan kepada generasi berilmu untuk berfikir, bertindak dan juga menghasilkan sesuatu yang bermanfaat untuk diri, keluarga dan negara. Seiring dengan hasrat melahirkan murid-murid yang mempunyai kemahiran berfikir aras tinggi, puteri-puteri seseri perlu menggunakan setiap peluang yang ada untuk melakukan pelbagai inovasi agar potensi yang ada di dalam diri mereka dapat dikembangkan. Tahniah buat puteri-puteri Leandra kerana berjaya membuktikan kejayaan cemerlang di dalam SPM 2019 yang lalu dengan pencapaian grade purata sekolah 1.68. Sesungguhnya, lakaran sejarah yang dicipta akan memangkin semangat puteri-puteri Kalista untuk menghadapi SPM 2020 dengan sasaran GPS 1.30. Hadirin sekalian, saya amat bersyukur kerana pelbagai program telah dilaksanakan sepanjang tahun 2020 berfokuskan kepada kecemerlangan akademik. Program-program ini telah diperkasakan bersama-sama program sahsiah, disiplin dan kokurikulum. Antara program akademik yang dijalankan ialah bengkel kecemerlangan akademik, kelas tuition content lab, kelas tambahan 3G, program dialog prestasi, interaksi akademik, perkampungan intelek, kem peperiksaan pertengahan tahun dan peperiksaan percubaan sijil pelajaran Malaysia tingkatan 5, program kolaboratif bersama sekolah-sekolah berasrama penuh yang lain dan juga program immersion. Dalam aspek sahsia pula, puteri-puteri seseri sentiasa solat berjemaah dan juga mengikuti tazkirah, sambutan Maulidur Rasul secara atas talian, program Ihya Ramadan secara atas talian, solat hajat turut dibuat bersama-sama ibu bapa secara atas talian juga, program motivasi, bacaan surah Al-Kahfi pada setiap hari Jumaat, program celik fik, program gotong royong perdana, program wedding dan sambutan ambang kemerdekaan. Manakala dari aspek dalam aspek sahsiah dan aspek disiplin juga, kita tidak mengkesampingkan membaca buku peraturan sekolah, program tunduk dan salam dan senyum serta program anjuran bimbingan dan kaunseling. Hadirin yang dihormati, saya amat berbangga kerana sekolah ini telah meraih beberapa kejayaan membanggakan dalam pencapaian kokurikulum sepanjang tahun 2020
yang ingin saya kongsikan bersama-sama hadirin sekalian pada pagi ini. Di peringkat antarabangsa, Seseri telah mencapai pencapaian Gold Award First Korean Speech Contest for Asian Secondary School 2020, Gold Award in Malaysia Young Scientist Conference and Exhibition 2020, Gold Award KJST Regional Science Innovation Impromptu Speech Competition 2020, First Degree Laureate, Second Degree Laureate, Special Jury Award, Stage Manner of the Audience and Soloist dalam Europe Championship of Folklore 2020, Johan dalam 2020 World ITF Taekwondo Championship, Johan dan Naib Johan dalam perkemahan pasukan badan beruniform peringkat antarabangsa tahun 2020, 3 gold, 25 silver dan 54 bronze award in the Queen's Commonwealth AC Competition, Silver Award in International Astronomy dan Astrophysics Competition 2020, Silver Award in the ASIS International Essay Writing Competition 2020, dan manakala di peringkat kebangsaan, kita masih lagi tidak kurang kalahnya dengan pencapaian emas dalam program kepimpinan TNB Nurturing Future Leadership, 1 emas, 1 perak, 2 gangsa dalam Kangaroo Mats Competition 2020, pencapaian emas dalam Sains Selangor Innovation Challenge 2020, persembahan video terbaik, tempat ketiga cabaran debat Zabah 2020, tempat kedua dan ketiga dalam Beaver Computational Thinking Competition 2020, pencapaian anugerah tertinggi pengakap negara dan anugerah ketua pengakap negara, pendebat terbaik dalam pertandingan YOSH Interbrains Online Debate, anugerah perak pertandingan bahas Piala Perdana Menteri kali ke-47 Zon Tengah, Naib Johan SBP's Stimulate Fest 2020, tempat ketiga TKC 3-on-3 Basketball Challenge, tempat ketiga Kejohanan Bola Jaring Sekolah Berasrama Penuh Zon Tengah, Naib Johan kategori Bowl bawah 17 tahun dalam Kejohanan Rugby Sentuh Tuanku Kusiah Super Six 2020. Dan di peringkat negeri, saya juga ingin cerita juga kepada tuan-tuan dan puan-puan bahawa kita memperoleh Naib Johan Tokoh Nilam peringkat negeri 2019, tempat ketiga Kejohanan Softball MSS WPKL bawah 18 tahun, tempat ketiga Kejohanan Bola Jaring MSS WPKL peringkat negeri bawah 18 tahun, Naib Johan STEM Online Challenge iaitu Science Craft, pencapaian gangsa bagi Kejohanan Rugby Sentuh MSS WPKL, dan Naib Johan pertandingan melukis poster sempena sambutan Hari Wilayah Persekutuan 2020 peringkat Pelan Malaysia. Maka pada majlis yang gemilang ini, puteri-puteri Sekolah Menengah Sains Seri Puteri layak diberi penghargaan dan pengiktirafan atas pencapaian cemerlang dan keterampilan dalam pelbagai aspek sasia dan bidang kokurikulum yang telah diraih sepanjang tahun 2020. Hadirin dan hadirat yang dihormati, pencapaian akademik yang cemerlang dan pelibatan murid secara aktif dalam aktiviti sukan dan permainan, unit beruniform dan kelab persatuan pastinya dapat memupuk ciri-ciri kepimpinan yang mantap yang menjadi salah satu objektif penubuhan Sekolah Berasrama Penuh, iaitu untuk melahirkan pemimpin masa hadapan yang berwawasan dan bijaksana. Pemimpin yang berjaya dan dihormati adalah pemimpin yang mempunyai nilai dan sasiah diri yang terpuji serta unggul. Golongan pemimpin yang berketerampilan ini boleh disemai melalui persekitaran yang menyuburkan budaya kasih sayang, kebahagiaan dan saling hormat menghormati antara satu sama lain. Hadirin yang dihormati, saya amat bersyukur dengan kecemerlangan dan kejayaan yang ditunjukkan oleh puteri-puteri seseri
Terima kasih yang tidak terhingga kepada guru-guru penasihat dan pembimbing yang bersungguh-sungguh memerah keringat menjayakan pelbagai aktiviti yang dirancang. Saya amat berharap agar usaha dan kejayaan-kejayaan yang telah diraih ini menjadi contoh dan ikutan kepada murid-murid seseri, khususnya anak-anak yang masih berupaya meneruskan cabaran-cabaran ini pada masa akan datang. Sebelum mengakhiri ucapan saya ini, sekali lagi saya ingin mengucapkan tahniah dan syabas kepada semua yang terlibat dalam penganjuran majlis yang cukup bermakna ini. Iltizam, guru-guru, barisan pentadbir, ibu bapa selama ini telah terbukti menghasilkan kecemerlangan yang membanggakan. Kepada puteri-puteri seseri pula, jadikanlah kecemerlangan pada hari ini sebagai titik tolak dan perangsang untuk terus maju ke hadapan bagi mencapai kejayaan yang lebih gemilang. Saya mengharapkan agar visi dan misi seseri untuk menampa pelbagai kejayaan di peringkat dunia dapat direalisasikan dalam memantapkan lagi kecemerlangan sekolah yang tercinta. Untuk itu, marilah kita bersama-sama teruskan hidup berjasa. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Majlis merakamkan ucapan terima kasih kepada Yang Berusaha Puan Hajah Noridah binti Haji Ramlan atas ucapan yang telah disampaikan sebentar tadi. Majlis diteruskan lagi dengan menjemput Yang Berusaha Encik Izzaddin bin Abdul Rahim Yang Dipertua PIBG Sekolah Menengah Sains Seri Puteri untuk menyampaikan ucapan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala syarfil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Terima kasih kepada pengacara majlis Yang Berbahagia Encik Aidi bin Jantan, Pengarah Bahagian Pengurusan Sekolah Berasrama Penuh Kementerian Pendidikan Malaysia. Yang Berbahagia Puan Hajah Noridah binti Haji Ramlan, Pengetua Sekolah Menengah Sains Seri Puteri Kuala Lumpur. Penolong-penolong kanan, ahli-ahli jawatan kuasa PIBG, guru-guru, para ibu bapa dan seterusnya pelajar-pelajar yang dikasihi sekalian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Alhamdulillah, bersyukur kita kehadrat Ilahi kerana dengan limpah keizinannya, saya diberi kesempatan untuk berucap dalam majlis Anugerah Perdana Seseri bagi tahun 2020. Saya ingin mengucapkan setinggi-tinggi penghargaan dan terima kasih kepada semua pihak, terutamanya pihak pentadbiran sekolah dan juga guru-guru kerana telah bertungkus lumus dan memberikan komitmen yang jitu dalam menjayakan Majlis Anugerah Perdana Seseri, iaitu gabungan bagi Majlis Anugerah Kecemerlangan Maka dan juga Majlis Anugerah Co-Curriculum dan Hal Ehwal Murid, iaitu COHEM. Saya amat menghargai komitmen dan kesungguhan yang ditunjukkan oleh seluruh warga Sekolah Menengah Sains Seri Puteri dalam merancang program yang baik seumpama ini. Seperti mana yang kita semua maklum, cabaran utama dalam dunia pendidikan pada hari ini adalah untuk memperkasakan pelbagai ilmu pengetahuan bagi melahirkan murid yang berjaya. Penekanan terhadap bidang sukan, co-curriculum serta penerapan nilai-nilai murni adalah sangat penting untuk melengkapkan diri bagi melahirkan murid yang cemerlang dan berjaya secara holistik yang akan menjadikan modal instan yang dapat menyumbang kepada pembangunan negara. Gandingan baik antara guru dan ibu bapa serta kaki tangan sekolah menjadi tunjang kejayaan anak-anak yang diraikan pada hari ini. Semoga penganjuran majlis istimewa ini dapat menyuntik semangat dalam meningkatkan daya saing antara murid untuk terus berusaha, berjuang demi meningkatkan pencapaian mereka sama ada dalam bidang akademik, co-curriculum maupun sahsiah diri. Pada sesi persekolahan 2018 hingga 2020, PIBG telah meneruskan kesinambungan aktiviti kecemerlangan sekolah seperti mengadakan beberapa siri kelas tuition khusus bagi mata pelajaran teras seperti fizik, kimia, biologi
dan matematik tambahan. Kelas tuisyen ini diadakan secara berfokus untuk murid-murid tingkatan 4 dan juga 5. Kelas tuisyen bagi mata pelajaran sains dan matematik disediakan khusus pula untuk membantu murid-murid meningkatkan pencapaian terutama dalam pentaksiran tingkatan 3. Selain itu, PIBG juga membantu memberi sumbangan kepada pakar motivasi melalui program-program ceramah motivasi kepada pelajar-pelajar kelas peperiksaan. Bagi melancarkan program sarana ibu bapa, guru pula, PIBG turut sama menyumbang tenaga menganjurkan program Career Talk. Dalam program ini, ibu bapa berpelanan menjadi tenaga pengajar yang berpengalaman, berkongsi pengetahuan dan juga memberikan suntikan motivasi kepada anak-anak tentang bidang kerjaya yang boleh mereka ceburi selepas SPM. Bukan itu sahaja, PIBG turut membantu meningkatkan pencapaian kurikulum melalui pembiayaan dana khidmat jurulatih untuk membantu anak-anak seseri dalam pasukan, bola jaring, memanah, bahas dan juga lain-lain aktiviti. PIBG juga berperanan penting mewujudkan budaya penyayang dalam kalangan warga seseri melalui aktiviti-aktiviti sahsiah, umpamanya majlis jamuan hari raya, program gotong royong perdana, majlis sambutan ambang merdeka dan juga lain-lain. Sehubungan dengan itu, saya mengambil kesempatan ini menyeru ibu bapa yang dermawan atau yang berkemahiran dalam bidang-bidang tertentu tampil memberikan sumbangan bagi membantu pihak sekolah untuk meningkatkan kecemerlangan pendidikan anak-anak kita. Saya juga mewakili semua AJKPIBG akan terus menyokong segala program yang dianjurkan oleh pihak sekolah bagi memacu kecemerlangan anak-anak kita. Akhir sekali, saya sekali lagi ingin merakamkan setinggi-tinggi penghargaan dan tahniah kepada Sekolah Menengah Sains Seri Puteri, AJKPIBG, Jawatan Kuasa Guru dan juga murid-murid atas penganjuran majlis yang cukup bermakna ini. Buat anak-anak seseri, teruslah melakar kejayaan pada masa hadapan. Tahniah dan selamat maju jaya. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Majlis merakamkan ucapan terima kasih kepada Yang Berusaha Encik Izzaddin bin Abdul Rahim atas ucapan yang telah disampaikan sebentar tadi. Majlis diteruskan lagi dengan menjemput Yang Berusaha Encik Aidi bin Jantan, Pengarah Bahagian Pengurusan Sekolah Berasrama Penuh, Kementerian Pendidikan Malaysia untuk menyampaikan ucapan dan seterusnya menyempurnakan perasmian Majlis Anugerah Perdana Seseri tahun 2020. Majlis dengan segala hormatnya mempersilakan. Terima kasih pengacara majlis Yang Berusaha Puan Hajah Noridah binti Haji Ramlan, Pengetua Sekolah Menengah Sains Sri Puteri Kuala Lumpur, Yang Berusaha Encik Izzaddin bin Abdul Rahim, Yang di-Pertua Persatuan Ibu Bapa dan Guru Sekolah Menengah Sains Sri Puteri Kuala Lumpur, Barisan Penolong-Penolong Kanan, Ahli Jawatan Kuasa Persatuan Ibu Bapa dan Guru Sekolah Menengah Sains Sri Puteri, guru-guru, para ibu bapa, seterusnya murid-murid yang dikasihi sekalian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Alhamdulillah, bersyukur kita kehadrat Ilahi kerana pada hari ini kita dapat bersama-sama meraihkan Majlis Anugerah Perdana Seseri yang dilaksanakan secara norma baru, iaitu secara atas talian. Tahniah dan syabas saya ucapkan kepada Jawatan Kuasa Pengelola Majlis Anugerah Perdana Seseri pada hari ini. Saya dimaklumkan bahawa majlis pada hari ini adalah gabungan bagi Majlis Anugerah Kecemerlangan ataupun MAKA dan Majlis Anugerah Kokurikulum dan Hal Ehwal Murid atau KOHEM Sekolah Menengah Sains Sri Puteri. Tahniah dan terima kasih atas komitmen dan kesungguhan yang ditunjukkan oleh seluruh warga Sekolah Menengah Sains Sri Puteri dalam menganjurkan majlis yang penuh bermakna ini. Hadirin sekalian, seperti yang kita sedia maklum, penganjuran majlis seperti ini adalah untuk memberi pengiktirafan kepada murid yang cemerlang dalam bidang akademik,
kurikulum dan juga sahsiah. Inisiatif sebegini adalah sangat bermakna kerana secara tidak langsung ia dapat memperkasakan penguasaan ilmu pengetahuan tanpa mengenepikan penekanan terhadap bidang sukan dan kurikulum. Saya percaya pelaksanaan majlis ini akan dapat memacu murid agar lebih bermotivasi dan berdaya saing seiring dengan kehendak dan hasrat falsafah pendidikan kebangsaan bagi melahirkan murid yang holistik. Hadirin yang saya hormati sekalian, saya amat yakin bahawa generasi murid yang terdidik di sekolah berasrama penuh dan sekolah berprestasi tinggi seperti Sekolah Menengah Sains Sri Puteri ini sewajarnya sudah berada pada tahap yang membanggakan pada ketika ini. Perubahan baru yang berlaku dalam sistem pendidikan negara ini sewajarnya dapat memantapkan pengetahuan dan kemahiran murid-murid sekaligus mewujudkan modal insan yang bersifat holistik dan futuristik, mempunyai kemahiran tinggi dalam aspek akademik serta mempunyai citra diri unggul yang dapat menjadi suri teladan kepada masyarakat luar. Penulis dan futuris tersohor Arvind Toffler yang terkenal dengan buku-buku karya-karyanya seperti The Shock, The Future Shock dan juga The Third Wave pernah menyatakan bahawa the illiterate of the 21st century will not be those who cannot read or write, but those who cannot learn, unlearn and relearn. Atau jika diterjemahkan, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, golongan buta huruf pada abad ke-21 bukanlah mereka yang tidak boleh membaca atau menulis, tetapi adalah orang-orang yang tidak boleh belajar, nyah belajar dan belajar semula. Kesimpulannya, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, dalam menangani normal baru, kita perlu cepat bertindak balas kepada perubahan, mengadaptasi diri untuk melaksanakan perkara-perkara baru bagi memastikan kita mampu kekal relevan. Oleh itu, amatlah vital bagi semua pihak yang terlibat dalam bidang pendidikan bersatu hati untuk melahirkan murid yang kreatif, yang mampu menyelesaikan masalah serta berfikir secara kritis untuk meneruskan kejayaan dan kecemerlangan. Di kesempatan ini, saya ingin menarik perhatian semua bahawa dalam kegairahan kita mengejar kecemerlangan akademik, aspek sahsiah dan kurikulum juga penting bagi melahirkan murid yang seimbang. Keseimbangan inilah yang menjadi pemangkin kepada lahirnya modal insan yang dicari-cari selama ini. Pesanan saya kepada semua puteri seseri, penguasaan ilmu dan keterampilan sahaja tidak mencukupi seandainya nilai-nilai murni tidak dijadikan panduan dan asas kehidupan. Nilai-nilai agama dan moral inilah yang akan memberi petunjuk dan pedoman kepada kita semua, khususnya dalam menepuhi kehidupan yang penuh cabaran. Setinggi mana pun kita berada, sejauh mana pun kita melangkah, sebesar mana pun jawatan yang kita sandang, sentiasalah berpegang pada asas agama dan prinsip-prinsip moral. Akhir kata, syabas dan tahniah saya ucapkan kepada guru dan murid yang diberi pengiktirafan dalam majlis ini. Saya berharap agar penganugerahan ini tidak dijadikan noktah dalam usaha kita mencapai kecemerlangan, tetapi merupakan suatu titik permulaan kepada pencapaian yang lebih gemilang pada masa hadapan. Terima kasih kepada barisan pentadbir, guru-guru dan kakitangan serta ibu bapa yang sentiasa bersama-sama menyokong usaha Kementerian Pendidikan Malaysia dalam membangunkan modal insan negara. Semoga penganjuran ini dapat meningkatkan iltizam dan inspirasi warga seseri dalam menyuburkan budaya kerja yang cemerlang. Dengan lafaz Bismillahirrahmanirrahim, sukacita saya merasmikan Majlis Anugerah Perdana Seseri Sekolah Menengah Sains Sri Puteri Kuala Lumpur bagi tahun 2020. Sekian, wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Majlis merakamkan jutaan terima kasih kepada yang berusaha Encik Aidi bin Jantan atas ucapan dan perasmian sebentar tadi. Semoga kata-kata perangsang yang diberikan dapat menjadi pemangkin semangat kepada murid-murid untuk terus mencapai kecemerlangan dalam apa jua bidang yang diceburi.
Hadirin sekalian, kini tibalah masa yang dinanti-nantikan. Majlis Anugerah Perdana Seseri 2020 kita mulakan. Kita mulakan dengan anugerah akademik bagi pentaksiran akhir tahun tingkatan 1 dan 2 tahun 2019. Murid akan menerima sijil penghargaan dan juga plak. Penerima Anugerah Emas Pentaksiran Akhir Tahun Tingkatan 1, Nur Arfah Irdina binti Muhammad Rozali dari 1 Bakerara. Penerima Anugerah Khas Pentaksiran Akhir Tahun Tingkatan 2 2019, Nur Anis Dayana binti Ahmad Kamal dari 2 Adioda. Penyampaian Anugerah Peperiksaan Akhir Tahun Tingkatan 4, murid akan menerima sijil penghargaan dan juga plak. Anugerah Platinum, Peperiksaan Akhir Tahun Tingkatan 4 Tahun 2019. Para penerima seperti berikut: Kuan Kai Zin, 4 Bakerara; Laida Sial, 4 Bakerara; Amirah Carmilla binti Muhammad Faisal, 4 Adioda; dan Nurin Jasmina binti Muhammad Syukri, 4 Adioda. Penyampaian anugerah seterusnya ialah bagi pentaksiran tingkatan 3 tahun 2019. Murid akan menerima sijil penghargaan dan juga plak.
penerima anugerah khas pentaksiran tingkatan 3 tahun 2019. Murid akan menerima sijil, plak dan wang tunai RM150 Malaysia. Maka anugerah khas pentaksiran tingkatan 3 tahun 2019 diberikan kepada Hana Maisarah binti Mior Saifuddin dari kelas 3 Adioda. Seterusnya ialah penyampaian anugerah bagi peperiksaan sijil pelajaran Malaysia tahun 2019. Seterusnya, penerima anugerah khas SPM 2019. Murid akan menerima sijil, plak dan wang tunai sebanyak RM200. Nur Najihah binti Zaharuddin dari 5 Adioda. Bagi penerima anugerah perdana seseri, murid yang dinobatkan sebagai penerima anugerah perdana seseri akan mendapat sijil, plak, piala pusingan dan wang tunai sebanyak RM300. Anugerah Perdana Seseri dinobatkan kepada Nur Najihah binti Zaharuddin dari 5 Adioda. Majlis diteruskan lagi dengan penyampaian anugerah guru pentaksiran tingkatan 3 tahun 2019. Berikut ialah penerima anugerah platinum pentaksiran tingkatan 3 tahun 2019. Seterusnya, bagi penerima anugerah lonjakan panitia, panitia akan menerima sijil, plak dan wang tunai sebanyak RM100.
Berikut ialah Anugerah Emas Sijil Pelajaran Malaysia tahun 2019. Guru-guru akan menerima sijil dan juga plak. Anugerah Platinum Sijil Pelajaran Malaysia tahun 2019. Guru akan menerima sijil, plak dan wang tunai sebanyak RM150 Malaysia. Seterusnya ialah penerima Anugerah Lonjakan Panitia. Guru-guru akan menerima sijil, plak dan wang tunai sebanyak RM100 Malaysia. Bagi anugerah khas panitia, panitia akan menerima sijil, plak dan wang tunai sebanyak RM200 Malaysia. Baiklah, diteruskan pula dengan anugerah kokurikulum. Sijil penghargaan kepimpinan kokurikulum diberikan kepada badan-badan tertinggi kokurikulum melibatkan unit-unit kokurikulum iaitu Kelab Persatuan, Sukan Permainan dan unit beruniform. Murid-murid akan menerima sijil penghargaan.
anugerah Gangsa, Perak, Emas dan Platina. Murid-murid akan menerima sijil penghargaan. Thank you.
kokurikulum murid. Murid akan menerima sijil, plak dan wang tunai sebanyak RM100 Malaysia. Dianugerahkan kepada Alaida Xiao. Seterusnya, tokoh kokurikulum guru akan menerima sijil, plak dan wang tunai sebanyak RM150 Malaysia. Dianugerahkan kepada Puan Fu Koi Hun. Diteruskan dengan anugerah hal ehwal murid. Bagi sijil penghargaan kepimpinan dan hal ehwal murid, murid akan menerima sijil penghargaan.
dilanjutkan dengan anugerah Sri Kandi. Murid akan menerima sijil penghargaan. Anugerah Sri Kandi diberikan kepada Nurin Jasmina binti Muhammad Syukri. Bagi anugerah Zimirah Misali, diberikan kepada murid yang menghafaz juzuk 30 dengan fasih. Murid akan menerima sijil penghargaan. Bagi anugerah kelas terbersih, kelas akan menerima sijil dan wang tunai sebanyak RM100 Malaysia. Maka anugerah kelas terbersih pada tahun ini dianugerahkan kepada kelas 4 Adioda. Bagi kamar terbersih, kamar akan menerima sijil dan wang tunai sebanyak RM100 Malaysia. Anugerah ini diberikan kepada kamar Presidium 3. Kita teruskan dengan penyampaian anugerah tokoh kepimpinan dan sahsiah kategori murid. Murid akan menerima sijil, plak dan wang tunai sebanyak RM100 Malaysia. Maka anugerah tokoh kepimpinan dan sahsiah diberikan kepada Laila Najihah binti Roslan. Manakala bagi tokoh kepimpinan dan sahsiah kategori guru, guru akan menerima sijil, plak dan wang tunai sebanyak RM150 Malaysia. Anugerah kepimpinan dan sahsiah kategori guru pada tahun ini dinobatkan kepada Puan Siti Nur Fatimah binti Hassan. Majlis diteruskan lagi dengan anugerah kelas terbaik nilam dan rumah terbaik nilam. Rumah akan menerima sijil dan piala pusingan. Anugerah kelas terbaik nilam dinobatkan kepada Lima Bakerara. Dan rumah terbaik nilam dirobatkan kepada rumah Epi dan Ria. Anugerah rumah terbaik, rumah yang dinobatkan sebagai rumah terbaik akademik, terbaik sahsiah, terbaik co-curriculum, terbaik 3K dan anugerah rumah terbaik keseluruhan akan menerima sijil, hamper dan piala pusingan. Anugerah rumah terbaik akademik diberikan kepada rumah Epi dan Ria. Seterusnya,
anugerah rumah terbaik Sasiam dinobatkan kepada rumah Epidendrium. Anugerah rumah terbaik kokurikulum juga kepada rumah Epidendrium. Baiklah, diteruskan dengan anugerah rumah terbaik 3K. Maka anugerah rumah terbaik 3K pada tahun ini dinobatkan kepada rumah Onsidium. Dan anugerah yang paling ditunggu-tunggu pada pagi ini ialah anugerah rumah terbaik keseluruhan. Maka anugerah rumah terbaik keseluruhan bagi Majlis Anugerah Perdana Seseri tahun 2020 dinobatkan kepada rumah Epidendrium. Dengan ini, maka berakhirlah sudah Majlis Anugerah Perdana Seseri tahun 2020. Tahniah dan syabas sekali lagi ucapkan kepada semua penerima anugerah. Mudah-mudahan kegiatan anda akan menjadi sumber inspirasi kepada rakan-rakan agar terus berusaha untuk meraih kecemerlangan. Tidak lupa juga, Majlis ingin merakamkan ucapan ribuan terima kasih kepada pengarah bahagian pengurusan Sekolah Berasrama Mano, PIBG Seseri, Pengambaran, jawatan kuasa multimedia dan semua pihak yang terlibat secara langsung ataupun tidak untuk menjayakan Majlis Perdana Seseri secara memayai. Saya Nur Hazwani binti Husin dan saya Nur Afzan binti Mustafa, pengacara anda pada hari ini, ingin mengucapkan sekian, wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lambat sikit jadi saya Tes. Jadi dah ikan tolong kanan. Gelas.